apa 130k. Siapa ni? Okay. Yeay. Eh? Kenapa? Asal stop ke? Apa dia? Asal stop? Asal stop? Apa ya? Aku stop ke? Tak sebenarnya asal Dennis invite-invite aku eh. Siapa Dennis ni? Invite-invite aku nak masuk parti. Faham kau? Lu siapa brother? Lu siapa? Ya kan? Mana si Aman, Aman. Oh, Aman. Kenapa, kenapa kau tak masuk lagi? Kenapa kau tak masuk? Match lah. Match lobby. Ah, dekat club. Weh, re-on lah, re-on. Ni invite dia masuk apa? Parti ajak dia main FIFA 17. Dia beli kan? FIFA 17 kan? Ada, ada. Nak ajak pro club sekejap. Ajak dia sekali main. Aku nak tengok, aku nak tengok. Haa ni, beli main FIFA. FIFA 17. Amal, kejap Amal. Aku nak invite Ray sekejap. Eh, IG aku F Jamaluddin. Cuba cik, ada tak F Jamaluddin? F Jamaluddin. Haa. F Jamalu double D apa? Double D ada tak? Oh yes, jumpa jumpa jumpa. Ada kan. Ha. Bapak menipu kan. Kau buka dah bagi. Aku mana mana ada ni kawan-kawan meh. Dia betik tu. Kau, kau je kawan-kawan aku. Kau semalah. Semalah Bakri. IG betul kau, IG betul. Ni, betul lah ni IG betul aku lah. Memang kejap aku invite, aku invite Ray. Ada la ilaha illallah. Betul. Betul lah tu. Ada. Tengah gelap ke sekarang? Aku nak, aku nak invite, aku nak invite Ray. Ya. Yeah. Sekejap aku invite Ray. Invite Ray. Dah aku dah invite Ajim lah. Kita tunggu je lah dia masuk. Ni masuk. Eh Ray, ni Ray masuk eh. Eh aku dah invite lah Ray. Ray. Ah bukan. Ah je Ray. Johara. Johara. Ah, ya tu Ray tu lah. Hmm.
Jangan kurang sikit lah main yang kita dah diri ni okey sih ya. Dire hari. Cuba deh deh. Le di di. The pineapple pen. Asal loading pro club information ni lama gila lah. Aduh. Tengah aku tengah invite tadi. Tengah invite Ray, Ajim. Gol tadi tak kira kan? Tapi kita menang kan? Sial budak-budak tu kan. Hati Yahudi tu. Yahudi. Ha? Oh, cantik lah. Aduh. Okay, aku start. Apa pakai IG perempuan tadi? Arisa Arina. Oh. Alah, dia macam budak-budak kecil. Dia comel-comel macam kau lah. Amal, last. Kau boleh start match bila-bila, Amal. Last. Oh, last. Last. Oh, ini formation ni sedap. Kuri. Sial lah, meh. Okay, aku dah tengok lah ni. Ha? Amal last tiga orang ah. Re, kau tak invite Re? Dah, aku dah invite lah. Eh, apa hal aku ni? Mana last? Kau kena ni start. Sebab kau captain, kau start. Asal Fakri A ni? Ha? Last is selecting option. Aduh sakit lah kucing. Aduh kucing. Dekat atas sekali. Yang dekat nama-nama kita kat atas sekali. Ada tak tulis? Aduh sakit. Eh, sakit lah kucing. Mana Amir? Tak ada pun nama kau lah Amir. Aduh, tipu Amir. Aduh. Amir, Amir, Amir. Aku watching je. Aku Jom. Watching je. Kau ajar tu. Kau ajar tu Amir. Boleh. Aku dah ni dah. Aku dah follow kau dah Amir. Apa dia? IG. Kau menipu dah Bakri. Tengoklah. Ini bukan IG kau eh. IG aku. Aku buat balik. IG aku tu oh, yang lagi satu tu kena hack. Yoyo. Yoyo. Tembang lah Zen. Tempak lah. Bongak dah Bakri. Hi there everybody, welcome to today's cup match, the EA Shield being contested. Stadium. Martin Tyler and with me as usual, Hammer Smith. Yeah, hi there yeah. Martin, looking forward to this one. Okay gang, yang penting 3 point. Alright, let's see if I never play. Come and see the stage of the competition. Stadium absolutely packed up. Yeah, stadium. Kita menang semua buat macam tu lah. Semua kena senyap lah, tak ada sorak-sorak. Good challenge here. Wait. Referee says play on. Click, click, click. He's given the free kick but no sign of the card. Maybe he just wants to make sure he's not made a rod for his own back with an early booking. Ui, apa hal yang seorang tu? Apa ref, ref, apa ref? Tipe kita ni aku ni tau. Aku manager tau. Manager. Okay. Baik lah, man. Ui, baik lah. Ui, uish.
Wuih, bahaya. Adik AI. Wuih, baik lah. Wuih, apa pakai kau ni? Aduh. Sui. Benda je, janganlah really banyak. Benda je nak play, tak kan? Baik. Video orang macam baik ni. Tak apa. Yang penting. Ada yang AI, ada yang orang betul orang dia. Ada yang orang betul, yang orang betul dia orang ada atas tu, yang macam ada kalau putih tu. Tiga orang dia. Itu orang betul dia. Yang ni yang tak ada. Kita ada AI tiga orang kita ni je lah yang orang betul. Bahaya geng. Aduh. Tak apa man. Kita hero memang macam ni, dia bagi attack tu. Bagi attack lah eh. Sebaik. Eh, baik weh. Spotted well by the defender cutting out. The opposition will get a throw here because they've tried to play it into the wide areas and they couldn't find the player that they were trying to pick out. Here the challenge is a good one. Try amal pergi. With some danger. It's good play until they got that challenge in. Oh, he's good at cutting those passes out in that middle of the park. Cross. Kenapa tak bagi dia clear? Kalau ke bawah je, kalau bahaya tu kan, korang tekan kotak tau, bagi AI tu macam clear bola. Ini main lah, skin. Korang mana, korang? Alah, sorry, takut lah, macam main ni lah, macam main seratus lah. Lebih baik tu. Susah tu. Amal. Kau pacak kau lah. Macam tu dia dulu. Aku lupa dah. Amal. Sukulu. Aku nak tengok Amal tidur ke apa. Weh, bahaya ni weh. Weh, baik Amal. Baik last. Sakit. Team kita ten. Good strong tackle. Decision is a throw. It's a fair tackle. Tim dia team Australia. Budak-budak Australia eh. Moving forward with some danger to the opposition. Now they're here. Referee had a good look at that, decided it's just a throw after the tackle. Oh, kaki. Looking for an opening with some good control builder. He's tried his shot from long range. Ego pula. Saw it coming, cut it out, good work. For White. Baker. That's great defending there, stopping that attack. Well, they're in a good position here. The cross coming in. Baiklah. Not a great cross at all in the circumstances. And pretty easy to cope with by the defending team. Ni kita tengah try buat. Tak tahu. Kita main-main je buat ni. Masuklah dulu. Join dulu nak try. First time aku buat tu. Tengah main ni. Really trying to use the full width of the pitch here
to make some progress. Farker. Shots on. Wait. Wonderful save. Had to really reach out for that. Wait again. Bahaya mah. Apa lagi mah? Ui, last. Jim. Lepas habis ni lah, kita orang ni invite sekali. Lambat tu. Buat ni, pro club. Short passes, keeping the ball. Got the tackle in. Apa dia? Friendly? Elliot. Alright. This is how they love to play on the break. This is going to be a throw. And it's played to Elliot. Another shot. Dengar. Well, it's a long way off target. Dengar. Ali. Nama Ali, ada player nama Ali. Oh, tu lah. Ali Baba. For White. Is that? Ali. Now they've got a chance in this part of the pitch. Here comes the cross. Well, the ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle. The defender got there first, though. 3 minutes. Main skill, lah. Makes the challenge here. Aku yang perlu main skill. That throw has literally tossed possession away. Well, it's an important area to win back the ball, that. Oh, last apa lagi? Baik last. Makanan ni last, makanan. Makanan ni, ya Allah. Weh, apa hal, pause? Last macam mana tu last? Macam mana? Tak ada lah. Tak ada orang pause kot. Cuba resume balik. Tak tahu. Macam mana? Everything set for the second half. Nampak pelik gila. It's looking good this move. Shot up. The goalkeeper with a textbook save. Dapat. Keeps the ball in his grasp. Eh, kau offside tu. Last. It goes out wide again. Kau dah atas sangat tu. Farker. There's some potential in this move. Yeah. Well, they've wasted that crossing position, haven't they? Easily cleared. Apa? Baker. And it's played to Elliot. Stopping the pass getting through with good piece of anticipation. Come on. Well, this attack got a bit of menace to it. Mana man? Put them in front. Oh boy. Well, saved by the goalkeeper at full stretch. Corner. Tak ada. Kau tolak ujung. Baik lah ni. Noise you're hearing is from the away supporters who feel the home team and their fans are going to be happy with the draw. Yeah. Always. The away side really want the ref to make sure that no more time wasting occurs. They want to try and get some rhythm to the game now. Rushing it here. Angkat. Satu kali. Sikit je. Aduh, defense besar tu. Ui, habis. Mati, orang kau pendek eh. Tak lah, pendek sangat. Tapi dia kurus lah. Dia ringan. Mereka. White. Oh. Played down the wing. Danny. Danny. Aiman Daniel.
good challenge here. Ingatkan dia ga. Nicely worked until that point when it broke down. Now they've got to try. Bagi boleh, boleh, boleh lagi. He's coming forward with some danger. Tak pula, tak pula. Goal kick to come. Eh, apa hal ni? Apa dia minta kan? Dia minta tu. Wah. Aduh, dia tolak. Uish, baik lah dia ni. Uish. Baker. It's a passing game, and my word, they're passing it well here. The shot's on. It's a very good game here, a tight one. Okay. Kali ni, kali ni, kita pegang, kita pegang. Di padang kami, ini padang kami. Alamak. Try the back heel. Minutes of the 90 still to play. Into the attacking third. Here we've got the possession stats so far for you coming up on the screen. Well, nothing to split the two sides. This is when you're looking for somebody to pick out a hole, create the pass, create the goal. Yeah. Building steadily here, keeping possession. There's the ball in. They stop the ball coming in. And it's going to be a throw here. Boleh, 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 boleh. Intercepted well. Wait, apa? That's going to be a free kick. It's a very good effort earlier, wasn't it? Alibaba. Here it is. Here's Mills. Onto the attack now. Tak ada lah, tak ada lah. Nothing still to separate these teams despite these chances. Sikit eh, sikit eh. Tak ada mana. Just over quarter an hour left on my watch. Aduh. Good challenge. Simon. Aku ha. Farkas. Dua mana dia? Eh, last ada. Oh. It goes out wide again. Squatty, squatty, squatty. Referee had a good look at that, decided it's just a throw after the tackle. Patience is the name of the game at the moment. Oh, last. Oi! Oi! Right, last. That's it, that's it. Reputation for plenty of goal scoring. Got another one here. A good one to them. Ahead, and I think they might need another one as well. Kita ada team spirit ni. Okay. For goalkeepers, heroes or zeros, it's a zero against his name here. Dia kena try juga lah. He's outside the 6-yard box. Bala, bai. Poor decision for him. Dan tanduk all bai lah. Dua. Tengok siapa angkat tu. Dramatic conclusion to a really good cup tie. The team's still level. Tak boleh juga. Really difficult to separate these two sides. Both. Tapi orang lah ada misai kelakar. Masa dia ada misai kan? Pelik kan? Nanti kelakar. Fokus, fokus. Fokus ni, fokus ni. He's read that, hasn't he? And made the interception, made it look easy actually. Some potential in this move. That's great defending there, stopping that attack. Ali. Aku pun. I think there's a split in the fans. They're all roaring, Alan, but some of them probably roaring to defend this 1-0 lead. Korang, the attackers to add korang to betul. Yeah, I think one or two roaring for the final whistle too, but we've got a little bit of time before that happens. Huh. Crosses in. Oui. Yeah, it's the goalkeeper's ball. Nice, nice, nice. And it's going to be a minimum of 3 minutes to be played of added time. Attacking now. Came in with the challenge and the ball broke free. Good play.
but they've lost the ball now. The opposition can get at them. Aman, kau set man. Eh, hey. Baik aman. Not long left, but that's a foul. And it will be a free kick. Baik, eh, baik. Eh. Alamak, asal kau angkat? Aku tak kena angkat tu. Dah, boleh, boleh, boleh. Dah, dah. It's going well for the home. Tukar kamera, tukar kamera lah. The away players finding it hard in the match, and the fans now getting very frustrated. They think that there is some jittery pokery going on here. Well, it's predictable, I suppose. Maybe even the home fans are a little bit unhappy. Here's a chance. Oh, great work by the keeper. Yeah, kita menang lagi. Ajib. Into the next round, and in this tournament you have to be tournament tough. Tak tahu jauh weh. Wah, amin ada. Tengok ya, tengok. Manager, manager, manager. Baik, baik weh. Alright. Eh, tanya Ajim, Ajim. Macam mana nak naikkan rating dah, overall rating? Jip. Tak boleh tu. Eh, kita tak cukup lah orang. Minimum 2 orang. Tak tahu siapa quit tadi. Aman ke? Tak tahu. Tak apa, tak apa. Loading ni lambat. Kita invite Ajim, Ajim. Ha. Kau join tak? Invite Ajim lah dekat dalam club ni. Kejap, kejap. Aku baru masuk. Alright. Mana ni? Macam tadi apa? Okay. Dah, aku dah select lah. Tu Amal tu, captain tu. Boleh tukar. Cuba buat tekan L2. L2 kat atas tu. Ha. Mana Ajim dah masuk belum? Ha, tunggu Ajim jap. Ke main dulu, kita main dulu eh. Alright.
kita nak main ni lah, tiga-tiga sini lah, tengah. Tiga-tiga tengah. Right. seorang duduk dekat duduk dekat linesman. Atas sekali asal seorang, asal nama aku yang keluar. Oh yeah, Al Amal, kau atas sekali, tekan atas sekali. Lepas tu tekan X. Atas sekali dekat dekat atas sekali. Yang X button tu. Pas-pasing captain kan. Kalau kalah punca, kalau kalah punca Amal tu. Sial. Last lah. Captain score pun. Captain betulnya ni. Captain power man. Tadi apa? You. Tadi semi final ke? Tadi waktu korang main tadi quarter final. Waktu lepas daripada tu semi final lah. Ha? Tak, tiga orang ke? Tiga orang ke? Oh. Tak boleh ke kalau kau masuk sekejap ke macam suka-suka ke? Cakap lah member kau tu. Boleh ke tak tu? Aku tak tahu lah. Aku tak tahu dia punya. You'll see, bye. Tu lah. Ni lagi lah. Sampai Amat ni lama gila kan. Opponent semua takut. Legend kot. Ui Amal. Amal 6-6. Ui 6-6 sel. Cuba keluar balik. Dekat bench banyak gila nama. Ramai gila boleh masuk. Macam mana kalau party yang ramai tu? Dekat game dalam game. Jadi macam kaya pasar lah. Jadi macam Tesco lah. Jadi macam Tesco lah. Dekat dalam lobby ni. Mesti kan? Bagi aku bola. Oi, cross lah bodoh, cross.
Jadi dia kepo kan. Lepas tu mula lah datang mencarut kan. Suwe betul lah. Yang dia. Apalah. Apa lah buka pula. Boleh eh. Aku rasa ni dia lambat sikit kot. Eh hey, sekali kita tunggu. Haa. Weh, apa apa buat Maggi. Hmm. Hmm. Cakap ni ya, datang sekarang lah. Aku boleh tolong dia je. Dia seorang je. Dia seorang je aku boleh tolong. Boleh ke? Boleh ke? Takde lah. Kenapa? Takde ni. Sebelum ni dia buat kat mana? Kota Damansara juga ke? Tak tahu ke Amal. Eh lama. Oh kecil lah. Eh lama sangat weh. Gila gila. Hello. Keluar balik ke? Kau nak keluar balik ke apa? Apa hal aku tak boleh? Kenapa aku tak boleh slide kan? Orang aku tak boleh slide apa-apa. Dia loading. Dia loading lah. Tak kisah. Last lah. Last. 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 Tu ada tu. Kau kena keluar dulu. Kau kena keluar dulu Mal. Baca je ibat parti tu. Macam mana? Kau nak lain kali. Last eh. Okay. Okay dah. Ready lah. Ready lah. Okay. Kau start kan je Man. Eh last. Yo. Tak ada lah. Amir ada. Amir ada. Hai. Tu Aku diam. Tengok Omar kau ni Mal. Kau tengok Ajim lah, kau tengok. Habis. Habis Mal.
Meme. Ame cute cute. Buto. Comel dia ame ni. Geram aku tengok. Aku dah lama kui. Ame tak ada awek gambar awek ke meh? Ha? Tak ada gambar awek ke? Buat apa lu gambar awek? Aduh, aku kacang kau pergi acah-acah suruh lah, apa ni? Weh, aku macam kenal lah mamat ni. Aku macam kenal lah mamat ni. Mana? Mamat mana ke ni? Tu lah. Ya, sial dia. Macam pep. Cekonek. Mana kau punya apa? Apa Insta? Ni ada mamat ni. Kejap aku screenshot tak. Aku tunjuk kau. Tak. Tak yakap lah, main biasa je. Bawa mana? Bawa mana? Yang tengah-tengah. Tengah. Oh, tu Hafiz Hamidun. Siapa lah? Dia ni macam lebih kurang macam artis juga lah. Ya. Dia buat apa itu? Dia macam apa, bagi ceramah juga lah. Lepas tu buka puasa. Weh, Fakri stop aku punya ni, baik setelah aku mahu ajar. Sebab kau cute sangat, aku macam, aduh tak tahan lah ni. Betul. Jangan gay sangat ni, jangan gay sangat. Alah, main ni macam tak biasa lah. Tu pun nak geli-geli. Macam pepek ke? Terus kena main. Macam jimai. Betul lah weh. Eh, Pukimak betul Cina ni. Siapa?
Kenapa aku waiting for opponent? Lama gila. Fakri ada 3 orang boleh tengok. Dia cash kau ada 3 orang tengok. Ya. Yeah. Tengok ada Fakri dia terkenal lah. Fakri dia boleh jadi YouTuber. Dia tengok ni je lah, waiting for opponent ni. Tu je lah yang dia dapat tengok. Tu je lah yang dapat tengok. Ya yeah, tu. Pati naked. Kau aku ni personal punya, personal. Set lah. Oh, hilang lah. Tinggal seorang balik, tinggal aku je. Lama bai. Lama sangat. Aduh bai, lambatnya. Aduh. Eh, the connection to your opponent has been lost. Asal? Jap. Ni aku. Okay. Alright. Eh? Okay dah. Mana Amal? Amal kau kena okay. Aku kesian dengan Acai ni. Kau cakap apa kat Acai? Yeah. Acai dengan siapa? Oh. Faiz Mohamad. Mom, oh, fight about what? Okay, tu sedap pun jadi rogue dengan dia orang. Macam mana? Oh. Tapi kalau kelab tu tak ada, tak ada siapa main, kita lawan AI lah. Betul bawa lah. Eh, takkan lah.
Dah good lah tadi. Weh, pahal eh. Itu lah. Kita main division lah, jom. Amal. Esok ah. Esok. Tak, aku main game lain, aku main game lain. Kalau nak still. Jom. Boleh tak? Satu game lah, satu game. Aku dah janji dengan. Okay. Last. Betul. Macam ni satu game lah aku. Lepas tu aku jangan korang. Kenapa dia jadi macam tu lah? Tak, tadi dia loading lama gila. Satu pun tak sampai lagi kan. Kau join aja ya. Okay. Tak tahu meh.